kat kelas belajar tiga. Dia sering tidur kat kelas. Syak, ada satu yang saya nak beri kepada awak. Syak, nak makan ni? Siapa nak makan? Yang pertama kali saya nak ucapkan tahniahlah kepada Cikgu Hashim kerana telah dilantik kenaikan pangkat sebagai guru penolong kanan pentadbiran. Tahniah Cikgu Hashim. Terima kasih Cikgu. Terlebih dahulu, Cikgu ucapkan tahniahlah kepada Cikgu Hashim. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah saya berlupa mandi. Kalau ada umur panjang, bolehlah kita berjumpa lagi. Segalanya. Saya sayang cikgu. Kuih ini saja yang saya mampu beri.